Terakhir absen. Tak boleh ya. Buat mistik sendiri semua. Nak kali lah tu. Ni budak mana ni? Ni dia ex-KBA tu. Budak KBA dulu lah. Dia baru keluar. Tak apa lah, dia main buat mistik sendiri lah. Tu siapa orang tak boleh bantu je tu. Siapa orang tak boleh bantu lalu buat macam tu. Tapi dia baru nak demam tu. Dia ni banyak kali nak lawan apa-apa. Demam lah. Haa, nak. Jadi. Kau jadi. Dia pun masuk third set kot. Dia pun main awal lagi. Tak lefty lah kau pada jalan ni? Ni lah. Third set tengok dulu. Haa? Double set. Double set ni? Ni lah ni, double set. Dah tengok dia main macam main-main lah. Kata tak boleh pira. Macam tu main tadi. Macam tu lah. Banyak main, banyak buat mistik ingat tu kan. Oh ya, yeah, okey. Empat sebelah. Tinggal jauh. Dia buat mistik sendiri lagi. Serve tadi out. Lepas tu. Tengok. Kita tengok pun meluat je ni. Abang main nampak? Ya, sama saya. Dia mula awal sikit. Abang kena raya lah. Tapi raya lah. Raya satu lah. Dia lah mana? Raya satu. Tak ada rehat lah. Ha? Tak ada rehat lah. Tolak sini kanan. Bukan mana, demam. Kita duk buang sendiri lah. Mainan ada kalau dia balas-balas macam tu tadi awal. Game tau lah. Selat lah. Dia game buang ni? Ha? Dia game buang kita mah. Dua. Tadi kalah lah. Kalah ni. Dia ligat apa tu? Dia ligat. Lepas tu dia mental cepat down dah. Tak buat mistik, ada mistik-mistik kan. Perlawanan nombor J14 Dennis Daniel dan Muhammad Haji lawan Lucas Pilih dan Pilih Langkah C. Perlawanan nombor J14 Dennis Daniel dan Muhammad Haji Oh,
Tapi jauh sangat lah tu. Dia ada buat mistake tu. Serve mistake. Mistake ni lagi mahu mengarut.